Portal Berita Awani bertarik 15 Mei 2023 melaporkan kenyataan Menteri Pendidikan Fadlinah Siddiq berhubung beberapa berita gembira yang akan diumumkannya sempena Majelis Pelancaran Sambutan Hari Guru Peringkat Kebangsaan 2023 yang akan berlangsung di Pusat Dagangan Antarabangsa Melaka MITC di Air Kero esok. Beliau berkata pengumuman itu dijangka memberi semangat kepada guru-guru serta memberi impak terhadap keseluruhan ekosistem pendidikan negara. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita pada Majelis Penyampaian Anugerah Guru Inspirasi McDonald's 2023 di MITC Air Keruh yang turut dihadiri pengarah urusan dan rakan operasi tempatan McDonald's Malaysia, Datu Azmir Jaafar. Katanya penghormatan sewajarnya harus diberikan kepada golongan pendidik jika mahu melihat Malaysia membangun sebagai sebuah negara bangsa yang kuat. Sehubungan dengan itu, perkongsian portal-portal berita utama negara hari ini 16 Mei 2023 telah merumuskan sekurang-kurangnya 10 inisiatif yang diumumkan KPM melalui Menterinya Fadlinah Siddiq. Hal ini diharap dapat memperkasa kebajikan dan seterusnya mengurangkan beban guru. Antara inisiatif yang dimaksudkan termasuklah penambah baikan surat pekeliling iktisas bilangan 5 Palang 2002 berkaitan lawatan sekolah pada hari persekolahan. Inisiatif kedua ialah perluasan sekolah komprehensif K9 dengan pertambahan 10 buah sekolah lagi dalam usaha mengatasi isu keciciran murid khususnya di kawasan pedalaman dan orang asli. Inisiatif ketiga ialah perluasan sekolah bimbingan jalinan kasih SBJK ke negeri Sabah. Inisiatif keempat, Kementerian Pendidikan Malaysia KPM bersama-sama dengan Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan SPP terus memperkasa pengurusan pengambilan pegawai perkhidmatan pendidikan bagi mengatasi isu kekosongan guru dalam mata pelajaran kritikal. Beberapa kaedah dan pendekatan strategik telah dipersetujui dan akan dilaksanakan termasuk perluasan klaster mata pelajaran bagi membolehkan lebih ramai calon berpotensi dilantik sebagai guru. Inisiatif kelima adalah kebenaran dan kelonggaran pemakaian baju korporat rasmi Kementerian Pendidikan Malaysia KPM sewaktu bertugas yang sebelum ini hanya dibenarkan di luar waktu bertugas sahaja. Inisiatif keenam, pemansuhan kutipan sumbangan Hari Guru bagi tujuan majlis tersebut. Hal ini sejajar dengan hasrat KPM untuk memberi fokus kepada kebajikan dan mengurangkan beban tugas guru. KPM telah menetapkan agar sambutan Hari Guru tahunan mulai tahun ini disambut di peringkat kebangsaan dan sekolah sahaja. Inisiatif ketujuh adalah mempertingkat peranan kumpulan guru insani Malaysia. Inisiatif ke-8 mempertingkatkan peranan Yayasan Guru Tun Husin On YGTHO dalam meningkatkan profesionalisme guru dan menjaga kebajikan guru. Inisiatif ke-9 adalah penambahbaikan standar guru Malaysia 2.0. Inisiatif ke-10 dan terakhir, KPM dengan kerjasama rakan strategik menyediakan peluang merehatkan minda melalui program cuti-cuti cikgu mampu milik. Tawaran ini adalah melalui potongan harga tiket penerbangan, penginapan, pengangkutan darat serta taman tema dengan kerjasama Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya, Kementerian Pengangkutan Malaysia serta rakan strategik yang lain. Tinjauan daripada media sosial mendapati pelbagai reaksi yang diberikan netizen. Ada yang memuji dan tidak kurang juga yang mengatakan tiada idea menarik dan idea lapuk. Bagaimanapun pengumuman itu wajar diberikan ruang untuk melihat sejauh mana inisiatif tersebut mampu memberi semangat kepada guru-guru serta memberi impak terhadap keseluruhan ekosistem pendidikan negara selain memperkasa kebajikan seterusnya mengurangkan beban tugas guru.